巫统原任亚楼国会议员沙希旦被除名后，他昨晚出现在伊斯兰党的活动，并受委代表国盟在园区上阵。沙希旦昨晚和伊斯兰党主席哈迪阿旺同台出席活动时透露，自己已经拿到了国盟的委任状。他还在演讲时火力全开，炮打巫统主席阿莫扎西。Daripada pagi tadi, daripada Perlis, diorang kata saya diminta datang ke sini, baru sampai dan sekarang nak kena balik ke Perlis, isi borang, borang tak isi lagi. Watikah mereka dah bagi, tapi borang tak isi lagi. Tapi demi perjuangan, insyaAllah kita akan tetap bersama. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, ini saya nak bagi tahu yang pribadi dulu, ya. Tapi pribadi sekarang jadi nombor dua. Nombor satu, saya tidak berpuas hati. Nak guna bahasa yang tak elok pun saya dah guna dekat Perlis. Apa yang saya cakap di Perlis, saya nak ulangkan sekali lagi di sini. Bahawa Presiden UMNO tipu, penipu. Dia kata kita serah kepada top 5. Top 5 pilih nama saya. Tetapi dia ubah nama. Lepas tu bila saya kata saya tidak akan bersama dengan mereka, saya khianati parti. Siapa khianat parti? Dia ataupun saya? Dia tidak ikut keputusan top 5. Bila dia pilih dia guna nama parti, mana boleh macam itu? Cukup dah. Itu dah lepas dah. Bye bye. Tak mahu lagi dah. Sekarang tuan-tuan, benda yang baru. Saya berjumpa dengan Tuan Guru di Parlimen. Saya berjumpa dengan sahabat saya Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu. Yang kami ini berkawan lama dah. Kami selalu pergi luar negara di konferensi-konferensi antarabangsa berkali-kali, banyak kali. Tuan-tuan, benda yang pertama yang kita cakap ialah bagaimana perpaduan ummah ini harus dilaksanakan. Kalau kita tahu bahawa kalau sekiranya UMNO, PAS bersatu bersama-sama, kita akan menang 2/3 majoriti di Parlimen. Tuan-tuan, saya mengidamkan perpaduan ummah ini. Saya nak supaya saya kata orang Arau, UMNO Arau sokong saya. PAS Arau sokong saya. Yang dia ada di Arau yang itulah. Bersatu Arau sokong saya. Biar saya kata perpaduan ummah, muafakat nasional ini bermula di Arau. Tuan-tuan, tiba-tiba kawan saya beritahu saya juga akan memulakannya di Jempol. Saya kata terima kasih. Ada kawan saya kata kami akan mulakan di apa ni, Tenggara. Alhamdulillah, saya kata. Ada kawan saya nak mulakan di Tanjung Karang. Alhamdulillah. Tuan-tuan, gerakkan perpaduan ummah. Yang ni kita nak. Kalau kita semua bersatu padu, tuan-tuan, kita boleh memerintah negara ini dengan aman dan damai. Untuk semua orang, untuk semua rakyat Malaysia. Ini kedudukan Malaysia. 69.9% adalah Bumiputera. Tuan-tuan, 69.9% sekarang dah jadi 70% adalah Bumiputera. 62% orang Islam. Kalau kita semua bersatu padu, kita tak ada masalah. Orang bukan Islam akan hormat kepada kumpulan orang Islam yang bersatu padu. Cukup dekat itu. Terima kasih. Tuan-tuan dan puan, insyaAllah kita akan jumpa lagi. Oleh kerana saya bertanding di Arau, saya akan gempur Arau habis-habisan. Allahu Akbar.